Sekretariat Indo Sukan Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 akan memastikan setiap venue pertandingan berada dalam keadaan terbaik bagi mengelak sebarang isu berbangkit ditimbulkan. Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi Dato' Hee Chang Kee berkata, pengurus-pengurus venue yang telah dilantik perlu memastikan tiada kejadian tidak diingini berlaku sehingga boleh mencemarkan imej Sarawak dalam menganjurkan sukan berprestij itu. Tegasnya, semua pihak yang terlibat juga termasuk pegawai serantau dan sukarelawan am bagi temasya tersebut harus memahami peranan masing-masing dalam usaha melancarkan kesemua 37 acara sukan yang dipertandingkan di 50 venue yang telah ditetapkan. Venue manager ini adalah salah satu tanggungjawab yang paling penting. Sebab kita taruhkan semua kepercayaan untuk anda untuk memastikan keseluruhan pelaksanaan di venue anda itu adalah lancar, tidak ada isu. Okay? Tanggungjawab venue manager adalah pastikan semua orang, semua petugas ada hati dan semua. Kita sedang kerjasama dengan pihak GMS and Games Management System. Kita akan bagi satu QR code kepada semua venue manager. Setiap hari tunjuk QR code tu kepada petugas, tolong scan kehadiran. Scan. Tiap hari kita akan generate laporan kehadiran semua. Kalau untuk sukan-sukan tertentu seperti bola sepak kan, akan bermula 12 hari bulan. Tapi anda dengan petugas, dengan sukarelawan haruslah bersedia 2 hari sebelum pertandingan. Maksudnya anda boleh masuk 2 hari sebelum pertandingan. Walaupun tak ada atlet-atlet, tapi untuk 2 hari itu mungkin sudah ada latihan gelanggang. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan taklimat kepada pengurus-pengurus venue Sukma 2024 bertempat di Stadium Perpaduan Petrajaya di Kuching pada Jumaat. Hadir sama ialah pengarah Jabatan Belia dan Sukan JBS Sarawak Lamat Nyalau, pengarah Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Samuel Samon dan Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK Sarawak Nur Alina Abdullah Kolina Gohe. Menerusi taklimat itu, Dato' Hee selaku Ketua Pegawai Eksekutif Sukma 2024 menekankan beberapa tugasan penting yang perlu diambil perhatian oleh setiap pengurus venue. Antaranya termasuk mengadakan mesyuarat penyelarasan venue dan lawatan tapak bersama jawatan kuasa kerja yang terlibat. Selain itu, pengurus venue juga diberi tanggungjawab untuk menyediakan laporan harian mengikut format yang ditentukan selain bertanggungjawab kepada jawatan kuasa khas teknikal Sukma.